Reformasi dalam pentadbiran kerajaan perlu dilaksanakan bermula dari akar umbi. Tegas Perdana Menteri, ia perlu bagi membanteras penyalahgunaan kuasa dan korupsi yang menjejaskan sistem pentadbiran sesebuah kerajaan. Jelas Datuk Seri Anwar, usaha itu memperlihat kesungguhan kerajaan menegakkan keadilan dan memperjuangkan nasib rakyat. Saya menyeru rakan-rakan supaya memahami kalau nak selamatkan negara kita, dia mula membetulkan pilar tunggal governance. Dan jangan ada andaian, semua orang politik itu mesti corrupt. That is why my pledge is I'm going to fight and continue to fight them. I will not compromise as long as I am this position. Beliau berucap pada perjumpaan bersama kira-kira 300 diaspora Malaysia di Kedutaan Malaysia di Kemboja. Sesi berlangsung selama hampir sejam itu padat dengan perkongsian dan pendapat Perdana Menteri ke arah membina negara yang berintegriti bagi menarik lebih banyak pelaburan berimpak tinggi.